Alright, barang rotan memang tengah trend sekarang and harga dia a little bit pricey sebab precision of work as well as the material yang digunakan. Tapi hari ni kita akan DIY partition daripada rotan and ada special unboxing. Nak tahu apa yang kita unboxing hari ni? Follow video ni sampai hujung guys. Hola. Sorry ada tersilap magic sikit tadi. So, Holla Assalamualaikum, welcome back to my channel. Kalau korang first time dekat sini, saya Saiful Hizzuddin, and kepada yang dah subscribe tu, thank you very much. Arigatou gozaimasu. Hoi hoi hoi. Alright, barang-barang rotan sekarang memang tengah in trend and harga dia a little bit pricey. Divider ataupun partition daripada rotan macam ni, harga dia lebih kurang dalam 600 hingga 1000. So hari ni kita nak buat DIY, do it yourself, partition rotan dengan harga kurang daripada RM100. So let's go. Okey, pertama kita keluarkan papan dan plastik daripada partition yang dah buruk ni. Potong rotan ikut size frame, tapi kita kena ratakan rotan dengan merendamkannya dalam air suam lebih kurang 10 minit. Disebabkan saya tak ada besen, saya gunakan besen mandi anak saya. Hahaha. Okey, setelah kering kita nak tampalkan plastik board tu dekat belakang Rattan Web kita menggunakan super glue. Hati-hati dengan super glue tu, jangan sampai jari korang yang tertampal. Tunggu lebih kurang 10 minit, kemudian kita ready untuk menggunting mengikut saiz plastik board tersebut. Seterusnya kita cat permukaan partition kita dengan menggunakan Jaton cat untuk samakan dengan warna rotan. Rotan dah siap, kita tampal pampas keras pula. Yeay, dah siap. Jom kita tengok hasil dia macam mana. Alright, itu hasil DIY kita untuk hari ini. Memang begini. Alright, so rotan tadi tu korang boleh buat partition, korang boleh buat as kepala katil or jadi pot-pot OOTD korang. And memang sangat-sangat berbaloi untuk korang cuba. Alright, kalau korang nak beli barang-barang yang aku gunakan untuk DIY kali ini, korang boleh tengok dekat description below whereby aku ada letak all the links related to the item. Yet
Kalau ada apa-apa yang korang nak tahu, korang boleh just comment and ask me there. Or korang boleh reach me on my Instagram, Saiful Hizzuddin. Kat sana aku ada share juga inspiration as well as the updates about videos and all that. And yeah guys, jangan lupa untuk tekan like button. Ada ke penggemar rotan dekat sini? Kalau ada, cuba komen kat bawah tu. Alright guys, siapa yang follow me on my Instagram, korang akan tahu yang hari ni akan ada special unboxing. And siapa yang teka betul, korang akan dapat RM100. And so, kalau korang nak tahu betul ke tidak apa yang korang teka tu, jom kita mulakan. Alright guys, thank you very much for stay tuned until the end of this video. See you again in the next video. Spread love, spread positivity. Korang yang tengah tengok ni, korang dah subscribe ke belum? Oh, dah subscribe? Thank you so much sebab support. And kepada siapa yang tak subscribe lagi, boleh tekan yang bulat ni untuk subscribe to my channel, so that I will share with you lot more exciting video in future. Free je, tak payah bayar pun. And then korang boleh tekan yang ni untuk tengok video-video aku yang lain. Alright, thank you very much for your support. See you again in the next video. Take care.